Hai, banyak orang tertanya-tanya lah, kenapa kami perlu bagi makanan kering yang grain free lepas tu protein yang tinggi? Sebenarnya grain free sangat penting tau sebab dia tidak mengandungi tepung. Lepas kucing makan kan, dia pun senang hadam. Tambah lagi kalau protein dia lebih daripada 30%, paling cantik sudah. Sebab tiap-tiap hari kucing perlu protein yang cukup untuk menggegarkan kesihatan dia. Jadi, Sinifi ialah first choice saya sebab dia mengandungi protein yang tinggi. Lepas tu dia grain free. Sinifi bukan saja kualiti bagus, tengok I punya kucing suka makan. Korang cepat-cepat tekan beg kuning untuk grab makanan yang begitu premium untuk kucing anda cuba.